D'accord. Pistol. Ya macam giving orders. Kemal. Pro player. Pura sih. Supreme. Okay, so I still don't know how to see in the mid team. Itu Hawaiian Supreme. Alip has determination. Explanation what the meaning of supreme. Alip. Hey. But the word supreme ah. Pusing-pusing. Dia tidur. Dia tidur dia pusing-pusing-pusing. Pusing-pusing lah. That time aku dengan siapa eh? Dengan Alif eh? Kau tengok Supreme tu. Pusing. Tidur dengan joystick. Hostage pergi kiri. Baru main ni. Zal, dia tengah berbual dengan perempuan Cina. Okay, aku bual. Zal, tengah lupa nak asal. So, t-shirt kau nak macam mana? Aku nak, okay, macam kalau nak ikut macam Cosmic kan, yang dia punya hoodie tu. Kau nak beli hoodie ke kau? Aku nak beli hoodie. Baju pun boleh, aku nak beli hoodie. Aku nak duduk boleh tak? Hoodie ke baju? Aku nak duduk boleh tak? Aku nak duduk. Oh. I got 6 kills, 7 deaths. For what? Playing that game. Why? What do you get? Electric wow. Charge. Eh, I destroy the electric charge. Eh, cepatnya Zal. Kasi orang chance sikit lah. Yelah, okey lah. Kasilah. Aku jaga tingkap ni lah. Tingkap mana? Gym eh? Aku jaga kat situ. Eh, Zal. Kasi orang chance lah. Kau ni betul lah. Let. Okey, jap. Aku kasi chance jap. Aku rasa aku mati lepas ni. Let's ride the tank. Eh, alamak. Oh, betul lah Zal. Kau andal lah Zal. Andal lah Zal. I love the tank. Tu lah. Shoot, stop it eh. Okay, dua-dua kat dalam ke? Kau ni buat dua-dua kat dalam ke? Enemy detected outside. Eh Zal, korang ni betul lah. Eh korang tolong Zal jangan bunuh boleh tak cakap dia? Please. Eh alamak, eh Zal betul lah eh. Kenapa Zal ni? Eh alamak, aku cakap betul lah Kau main lah. Yelah. Kau lima seorang lah. Dah. Tukar meter V1 lah, Tak tembak Alif kan?